Sesak nafas, rasa sesak nafas dan semput tu dah hilang. Tadi Akak bagi tahu mak Akak dah amalkan Olivi selama 3 bulan kan? Betul. Dah 3 bulan dah dia amalkan. So far yang dia sesak nafas, rasa sesak nafas dan semput tu dah hilang. Batuk-batuk dia pun lagi better lah daripada sekarang. Jadi kita akan teruskanlah makan. Alhamdulillah. Bagi anda yang ada masalah apa tadi Kak? Dia macam semput, Semput, batuk dah makan. Sebab dia 30 kali ganda lebih tinggi daripada minyak zaitun biasa. Okey? Terima kasih Kak. Sama.